kita buka hadiah special kita. Nah. Tunggu kakak masuk. Wait for abang. Mesti lambat. Oh, wow. Wah, anak panah ni macam real lah. Patahkan. Dia ganas. Dia ganas memang patahkan. Sana dululah. Situ tak boleh lah. Tengok dia dah keluarkan sana dah. Sana. Dia buat ikut kepala dia je. Tunggu kakak masuk. Ya Allah, susah nak potong tali. Dia punya kecermakan. Ayah ni guys. Makan dah gunting. Kau ni. Jadi hot. Dalam. Cepat nak unboxing ni pula. Apa asal? Dia dah tak sabar tu nak unboxing yang ni pula. Duduk sana. Masukkan meja tu. Masukkan tu. Okay. Sekejap, tunggu Syirah ni lambat. Okay, buka je tak apa. Sekali. Tali. Mana ada? Jangan cakap mana ada. Yang nampak tadi tu. Ambil gunting tu bagi. Balah. Alhamdulillah, bagi gunting. Hei, ya Allah. Kat sini tau. Tadi dia kat sini. Ambil tu. Jap. Tak payah. Ya Allah. Ambil. Yang cakap ambil je tak apa. Yang tu dah tak penting dah. Dah bagi. Jap. Tak apa, ambil dah. Dia buka tu. Ini. Tunggu kakak masuk. Dia dah keluar dah dia punya anak panah tu. Ni. Baru nak buka. Hati-hati dah. Tunggu kakak masuk. Sepatutnya ada lagi satu lah. Ni. Bawa. Takkan dah ni dua kot. Ni dua ni satu tuan. Satu kedai. Tak dah. Wah, tu tempat letak busur dia. Canggih lah. Tengok ni getah tu. Tajam ni. Syirah ni hebat ni. Wah, dia tersenyum lah. Ni lah. Edit kat sini Edit kat sini. Tu Syirah. Kejap je dia nak tengok dia tak lari mana pun. Lepas tu bagi Syirah balik. Bagi. Macam tu nak masuk kat tangan sebelah. Jam. Masuk tangan sebelah je. Macam tu. Masuk kepala. Satu. Tapi dia tak belakang patutnya. Terbalik dah. Pusing. Macam tu. Cik Adam nampak Maggie Maggie. Salah. Macam tu. Cepatlah masuk jalan ni. Kakak. Jap. Patah nanti tau. Dia punya tersibak tu kalau terpatah leceh. Cik Adam lambat sikit lah kerja dia. Biasalah. Jangan terkena mata nanti. Betul lah. Yalah betul lah. Tapi bukan hala ke sini. Jangan. Tak boleh. Jangan banyak-banyak weh. Sikit je dah lah. Separuh. Okey dah. Dah. Okey dah. Ya. Okey dah. Testing kan. Dah. Testing kan. Ni Cik Adam kerja agak ni sini Cik Adam. Bukan ni Cik Adam. Yang ni Cik Adam. Ni. Baru boleh buka. Salah bukan gunting pun salah macam tu. Biar ada motor. Biar ada motor skill. Motor. Ya.
Dah punya dah pecah. Shield. Ibu dah. Apa? Tadi kata ibu dah budak. Tadi dia dah makan. Tak makan tengah hari ya? Makan dengan abang. Cik Idris tangan. Lagi lagi dia buka juga. Tak pandai. Wow. Idit. Wah, Idit punya. Satu Idit satu Adam. Satu Idit satu Adam. Ni Adam. Ni Adam. Yo. Ni Idit. Idit. Yo. Ni Idit. Idit. Adam punya tak ada dah. Wah. Best tak? Dia ada ni. Itu yang masa set yang tu. Tapi macam mana ya? Ayah pakai yang tu nanti. Bagi ayah. Oh tu. Ya, ayah lawan semua. Ni jahat. Ayah lawan. Ayah macam mana nak buka? So Cik Adam. Abang Okey. sendiri. Okey, bye-bye. Macam mana? Macam mana Bye-bye. abang? Bye. Tunjuk mainan sikit. Tunjuk mainan sikit. Macam mana ni? Dia pernah nampak dia biasalah. Okey. Bye Dik, Cik Dik, bye-bye. Tunjuk mainan, tunjuk mainan. Izam, abang ambil. Tak payah, Cik Dik je. Bagi Cik Dik. Ni pula untuk ibu. Ibu dapat Ibu ni. punya. Tapi tak nampak BTS dia. Ya, ya, ya. Cik Dik, bye-bye. Bye-bye. Tunjuk tu, shield tu. Ni cybernya. Ya, tunjuk kat sini. Okey, bye-bye. Cakap. Iron Man. Bye. Bye. Orang jahat datang. Macam mana? Macam mana ya?